syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan pencipta alam semesta, Tuhan Maha Agung, Tuhan Maha Kaya, Tuhan yang ada segala rencana dan segala rencananya juga yang akan berlaku. Maha suci Allah Subhanahu Wa Taala. Kita hamba-hambanya yang kerdil, kita hamba-hambanya yang tak tahu, serba tak tahu, segala-galanya kita tak tahu. Namun rencana-rencana Allah Subhanahu Wa Taala yang dah di-plan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita yakin, dengan amat yakin. Walau kita tak yakin sekalipun, pasti segala plan Allah Ta'ala akan berlaku. Maha sucilah Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam plan Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak berlaku terhadap alam semesta ini, terhadap hamba-hambanya yang beriman, tindakannya terhadap hamba-hambanya yang ingkar, yang mungkar kepadanya selama ribu tahun itu, semuanya itu dah ada atur daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Walau bagaimana sekalipun, namun kita sebagai hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala syukur sekali Allah masukkan kita dalam plan itu. Bagaimana Allah Ta'ala mainkan kita peranan dalam plan itu? Kita bukan atur. Kita bukan atur plan itu, Allah yang atur. Kita bukan yang menjadikan plan itu buat boleh jadi pun bukannya kita. Tapi Maha Suci Allah Ta'ala punya murah, Maha Suci Allah Ta'ala punya mengangkat setengah-setengah hambanya. Allah Ta'ala include kita dalam kerjanya. Dengan diberikannya kita ilham untuk memikir tentang umat macam mana. Dengannya beri kita ilham untuk berdoa tentang umat macam mana. Dengan diberinya kita ilham untuk lihat penipuan-penipuan orang terhadap umat macam mana. Ini semuanya dari Allah Subhanahu Wa Taala. Tanpa kita diberikan ilham itu, tanpa kita fikir ke, tanpa kita berbincang ke, tanpa kita lihat ke, tetap Islam akan naik, tetap orang yang beriman pada Allah Ta'ala akan julang, tetap segala orang-orang kufar akan hilang, tetap itu akan tetap. Tetapi Maha Suci Allah Subhanahu Wa Taala, Maha Pemurah Allah Subhanahu Wa Taala, dipilih di kalangan hamba-hambanya, ada yang disimpankan setengah-setengah sirnya pada setengah-setengah hambanya. Maka pada hamba-hamba yang mengetahui sir Allah Ta'ala itu akan terbit, akan bangkit dalam hatinya, menyedari tentang umat, menyedari akan cakap Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, menyedari taktik Allah dah sampai tahap mana sekarang ini, menyedari macam mana siapa yang nak dibimbing, siapa yang perlu nak kita minta bimbing, siapa yang perlu kita nak bersama dengan kita, siapa. Subhanallah, ini semua adalah semua masuk dalam perencanaan Allah Subhanahu Wa Taala, pemurahnya Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana Allah Taala dah angkat nabinya sallallahu alaihi wasallam, dan Allah Taala mengatakan wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, dan akan aku beri kepada engkau sesuatu yang buat kau redha. Paling redha Nabi kalau umatnya semua masuk dalam syurga. Dan redha Nabi umatnya masuk syurga tu bermacam-macam tingkat. Semua masuk syurga, satu tingkat pun Nabi dah suka. Ini kan pula masuk syurga ada yang tingkat tinggi dan tingkat tinggi dan tingkat tinggi dan tingkat tinggi, sampai ada yang betul-betul hampir dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka sebab itulah sepanjang zaman dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pada awal zaman ada Sayyidina Abu Bakar, ada Sayyidina Umar dan seumpamanya. Dan pada akhir-akhir zaman juga Maha Suci Allah Taala lantik di antara setengah-setengah hambanya yang orang lain fikir dunia, yang orang lain tak kisah langsung, yang orang cemas takut penyakit, yang orang takut berbagai-bagai. Ada pula hamba-hamba Allah Taala yang concern tentang umat. Ada pula hamba-hamba Ta'ala yang diberi oleh Allah Ta'ala ilham. Ada pula hamba-hamba Allah Ta'ala yang dibukakan Allah Ta'ala faham. Ada pula yang hamba-hamba Allah Ta'ala yang dipadamkan segala waham. Maha Suci Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ada pula yang diberikan oleh Allah Ta'ala kesedaran bahawasanya orang kafir sedang sedia nak membaham. Maha Suci Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka Allah Ta'ala senantiasalah di kalangan hamba-hambanya, tuan-tuan sekalian, ada walau macam mana mereka nak tutup sekalipun, macam mana mereka nak padam sekalipun, walau macam mana mereka nak menyamaratakan fahaman-fahaman yang tidak mengingat Allah Ta'ala sekalipun, takkan boleh, takkan mampu. Pasti Allah Ta'ala letakkan kesedaran dalam hati beberapa hamba-hamba Allah Ta'ala. Ingat mana yang betul, ingat mana yang salah. Pulaknya yang ingat walaupun sedikit, tapi dia kacau dengan yang banyak yang lalai ni tau. Sehingga yang lalai yang nak banyak ni pun tak dapat nak lalai. Yang lalai yang nak banyak ni pun paling-paling tidak dia, kalau tak nak dia nak teruskan lalai dia, paling-paling tidak nak membantutkan lalai dia supaya tidak selalai, dia geram dengan yang tak lalai ni. Kenapa kau kacau? Kenapa kau pahaman tak macam kami? Kenapa? Dengan begitu saja segala rencana-rencana buruk tak dapat lulus-lulusnya. Subhanallah. Maka pada zaman sekarang ni, tuan-tuan sekalian, zamannya dah sampailah rasanya. Kalau ikut kalau ikut rasa kita, zamannya apa sekarang ni ialah zaman kita sedang nak menuju buka balik semula. Happy, dapat jalan-jalan, dapat makan angin, dapat shopping. Sangka kita, bukanlah. Zaman itu semua tu dah masuk dalam plan Allah lah. Zaman Allah Ta'ala dah nak mempusakai balik semula semuanya. Zaman orang-orang
orang-orang jahat semua tu nak ditindak oleh Allah Subhanahu Wa Taala, rasa-rasanya macam ini kot kita rasa-rasa kita sajalah. Tentu orang-orang alim ada dalil-dalilnya, tentu orang-orang salih ada renungannya. Kalau kita ni ikut setakat ikut rasanya, rasa-rasanya macam sudah hampir. Rasa-rasanya macam sudah hampir dan sangat-sangat hampir. Dan kita lihat kelalaian di sana sini, namun kita tengok kesedaran-kesedaran yang luar biasa juga terbit di sana sini. Kita lihat orang-orang yang ingkar, orang yang mungkar yang luar biasa banyak juga di sana sini, tetapi orang-orang yang diberi faham oleh Allah Ta'ala, yang diberi renungan oleh Allah Ta'ala, yang dibukakan oleh Allah Ta'ala, yang kita tak dengar 10 tahun 20 tahun dulu, kecuali orang-orang jahat pun tak kita dengar jahat mereka 10 20 tahun dulu. 10 20 tahun dulu tak ada orang berani lawan orang alim tau. Dia tak nak dengar cakap orang alim pun, dia tak nak minta nasihat orang alim pun. Kalau dia tegur orang alim, mereka terima. Tapi sekarang mereka tegur orang alim. Tak pernah aku dengar orang jahat begitu. 20 tahun 30 tahun yang lalu, 20 tahun 30 tahun dulu tak ada cerita orang jantan suka orang jantan tau. Sekarang jadi macam satu perkara biasa pulanya. Na'udzubillah min dzalik. 23 tahun 20 tahun 30 tahun yang lalu, kita kalau dengar orang baik tu baiklah, kalau orang jahat tu jahatlah. Tapi sekarang kita tengok orang jahat, orang baik rupanya macam-macam jahat, di baliknya mereka buat kaki tangan dalam perut sekarang itu. Tapi sebaliknya 20-30 tahun yang lalu juga, dan berbanding dengan sekarang, tak aku dengar orang-orang yang ada terbit makrifat sekian. Zaman kini terbit pula orangnya. Tak aku dengar orang-orang yang rupanya ada pada mereka tu sir-sir yang tertentu. Semuanya mastur tersimpan. Tetapi pada 23 tahun yang akan datang, ada pula timbul orang-orang yang ada kesedaran, ada orang dapat fahaman, ada orang-orang dapat arahan. Subhanallah, bermakna Maha Suci Allah Ta'ala seiringan perkara ini berlaku. Kita hanya perlu berada di mana, tuan-tuan sekalian, cari di mana kita perlu nak berada. Ada tak ada, kita nak cari fulan betul ke, fulan tak betul ke, manalah kita tahu nilai. Diri kita betul tak betul pun kita tak tahu. Berdamping dengan Allah. Allah confirm betul. Allah confirm betul. Allah confirm suruh kita beriman. Betul tak? Manusia kadang-kadang disuruh kita beriman, tapi dia ajar kita yang merapik-merapik. Betul tak? Manusia kadang-kadang ajar kita untuk sembahyang, dia sendiri tak sembahyang. Kadang-kadang manusia ajar kita betul-betul, dia ajarnya betul, tapi dia niatnya pun tak betul juga. Sudahlah. Manusia betul ke, manusia tak betul ke, Allah tetap betul. Maka kita damping dengan betul, nanti Allah Ta'ala akan himpunkan kita dengan orang-orang yang betul. Itu kerja Allah Ta'ala. Satu saja. Dengan Allah Ta'ala saja kena betul. Dengan Allah Ta'ala kena betul, kena tulus, kena jujur, kena damping pada Allah Ta'ala, mohon pada Allah Ta'ala. Apa permasalahan kita? Permasalahan peribadi kita, permasalahan kita terhadap umat. Kita kan fikir tentang diri kita, kesakitan kita, kesihatan kita, kewangan kita, ekonomi kita. Kita fikir, jalan ini boleh ke, jalan ini tak boleh? Gantung sama Allah. Allah kasih kau jalan yang betul, cara yang betul. Kita fikir bukan pribadi saja, terhadap umat. Kita fikir itu lebih lagi kita lemah. Dengan aku yang lemah begini, fikir macam mana masyarakat sekalian, macam mana aku tahu fitnah makin datang dan bahaya makin banyak, tetapi nampaknya makin diberi nasihat, yang ada makin jauh, yang ada makin diberi peringatan, makin liar. Macam mana siapa aku nak minta tolong, apa yang aku nak cakapkan pada mereka, dan bagaimana? Serah sama Allah. Dan akunya sendiri ni terombang-ambing, bagaimana, siapa aku nak minta tolong, serah sama Allah. Semua terhadap masalah kita, permasalahan umat kita, permasalahan kita nak minta tolong siapa yang kita nak tolong, siapa yang kita nak minta tolong, semuanya serah kepada Allah Ta'ala, dihandalkan oleh Allah Ta'ala, dihimpunkan semuanya yang hendakkan Allah jadi satu semuanya. Semuanya yang sudah menyeru kepada Allah akan dihimpunkan oleh Allah. Semuanya yang nak menuju Allah Ta'ala, ikhlas kerana Allah Ta'ala, bersiap sedia nak menghadap Allah Ta'ala, sebagaimana nanti ke akhirat kan kita tak kenal. Bangkit daripada mahsyar kan kita tak kenal fulan tak fulan semua. Rupanya yang satu pesin semuanya kumpul sama-sama. Firaun dengan gengnya semua sama-sama. Orang kaum Lut semuanya sama-sama. Orang yang ikhlas-ikhlas juga sama-sama nanti kumpul. Begitulah Allah Ta'ala, kita tengok strategi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hanya perlu jujur pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sekarang sudah bukan waktunya untuk kita demi nak menyelamatkan fulan bagaimana. Sudah waktunya hanya serah saja pada Allah Ta'ala, submit pada Allah Ta'ala fully and totally pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, semata-mata Allah selamatkan kita. Nanti kita tanpa kita sedar, tanpa kita tahu, rupanya di ujung sana, di penjuru sana, ataupun di sebelah kita saja ada orang yang bimbing kita, rupanya ada orang yang sanggup guide kita. Rasanya Allah tak ubahlah kita dalam rasa kita sudah dalam tengah kelemasan dalam lautan, tiba-tiba ada orang campak pelampung kepada kita. Masya Allah, Masya Allah, pasal kita menyeru kepada yang maha menyelamatkan.
Kita tidak cuba nak struggle sendiri. Kita tidak cuba nak menyelamatkan sendiri. Kita tak cuba nak menyelamatkan kawan kita sendiri. Kita tak cuba nak menyelamatkan diri kita sendiri. Hanya kita panggil kepada yang mampu menyelamatkan, dia menyelamatkan kita dan kawan-kawan kita, dan dia himpunkan kita sama-sama. Dah diulurkannya pelampung sana pelampung sini, naikkan kita sama-sama dalam satu bot untuk selamat. Maha suci Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika ini dah tak boleh dosa lagi, tuan-tuan sekalian. Dah tak boleh tidak. Ini sekarang zaman sudah akhir. Tolong tak, yang nama dosa tolonglah padam. Kita dah diuji oleh Allah Ta'ala selama 2 tahun di PKP kan, di SOP kan, di wahabak kan, di macam mana. Jangan kau tak insaf-insaf terhadap dosamu lagi. Jangan kau sangka bahawasanya sekarang sudah tenang ini akan kembali revive balik semula sebagaimana dahulu, boleh foya-foya, boleh gembira cari dunia. Ini Allah Ta'ala buka peluang sekejap untuk kita bernafas di antara janji Allah dengan Nabi kita, bahawa umatnya tu tidak akan disengsarakan setahun lamanya. Hampir setahun juga kita punya payah ni, sampai orang angkat bendera putih, sampai apa, Allah Ta'ala kasih kelegaan. Allah kasih legaan. Dan tapi nanti lepas itu diuji lebih gelap lagi, lebih gelap lagi. Maka kita jangan sangkalah sekarang ni untuk kita masih boleh nak kembali pada masa dulu. Taubat sekaranglah waktunya sekarang. Kalau dulu kita buat maksiat, kemudian Allah Ta'ala berikan kita wabak, sampai kita nak keluar rumah pun tak boleh. Yang biasa pergi tempat bukan-bukan pun tak boleh jumpa orang yang biasa jumpa semua. Ketika itu tobatnya belum kira tobat tau. Ketika itu dalam keadaan PKP tu, kalau dia tobat, belum kira tobat betul. Sebab tobat tu kira terpaksa punya tobat. Naik kelab pun tutup. Nak pergi tempat bukan-bukan pun tutup. Nak beli dadah pun susah. Ketika itu orang makan dadah kesian tau. Susah dia nak jumpa orang. Allah, dia punya ketagih 2 kali 3 kali ganda daripada orang biasa begitu. Allah, semua begitu. Kalau gitu dia bilang, okeylah sudahlah, apa nak buat, aku tobat. Itu belum real punya tobat. Sebab apa? Dia punya berhentinya tu bukan, menyesalnya tu bukan kerana apa? Kerana terpaksa. Yang ada betul-betul taubatan nasuha. Dia terus berikrar, kalau kembali aku tak nak, kalau kembali pulih aku tak nak balik. Dan betul-betul kuat azamnya, dia dapat kikis dia punya kecenderungan pada maksiat itu pada waktu PKP. Itu okey. Tetapi sekarang Allah Ta'ala buka balik. Tengok real ke tidak taubat kau kepada PKP. Sekarang Allah beri peluangmu untuk real tobat. Sekarang actually inilah waktu untuk real tobat, bukan masa PKP. Sekarang ini untuk kau buktikan kau real tobat. Kau dah bukakan balik bagiku ya Allah. Kau dah mewahkan balik bagi aku ya Allah. Kau dah buka balik semua kawan-kawan aku yang dulu-dulu dan melambai-lambai pada aku balik semula ya Allah. Tetapi aku pilihmu juga ya Allah. Itu baru kita punya real tobat. Bukanlah waktu sekarang ni untuk kita balik pada dulu tau. Waktu sekarang ini kiranya Allah Ta'ala kasih kita recycle, balik semula, ulang uji balik semula. Dia buka, jangan yang dulu kita dah gagal, kemudian kita masuk PKP, diberhentikan oleh Allah Ta'ala untuk insaf sekejap. Sekarang dibuka, gagal lagi. Allah, lepas ini tak tahu apa akan jadi nanti. Pada ketika ini, kalau iman kita lemah, habis kita. Iman kita lemah, habis kita. Syaitan punya cengkam tanpa kita ingat ya. Dia PKP ke, tak PKP ke, boleh buka ke, tak boleh buka ke, boleh bebas ke, tak boleh bebas ke. Syaitan punya cengkam dan makin kuat, makin tak lepas, makin tak lepas. Maka dalam keadaan macam mana sekalipun kita punya bergayut dengan Allah Ta'ala, kita punya bergantung kepada Allah Ta'ala juga semakin kuat, makin tak boleh lepas, makin tak boleh lepas. Walaupun seolah-olah kita rasa macam bebas sekarang ni, tak boleh lepas. Kerana pihak sana, dia pihak iblis dan segala kuncu-kuncunya, mereka makin mencengkam kita, makin nak menarik kita menjadi ahli mereka, sama-sama masuk dalam api neraka. Makin nak membanyakkan ahli mereka, sama-sama menjadi orang kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka janganlah kita kembali pada dosa pada waktu-waktu begini. Jangan kata perkara dosa, lalai dunia pun dah tidak lagi. Lalai dunia. Waktu gini orang-orang alim setengah-setengah aja dah makin tutup kelas tau. Tengah waktu gini setengah-setengah orang alim yang kalau syarah yang luar sedang semakin memasturkan diri mereka. Yang Nabi mengatakan mereka terselamat dengan ketersembunyiannya. Bukan tak ada ilmu, banyak ilmunya. Yang orang alim yang mengajar, yang betul, yang tahu faham syariat dan hakikat, pun kurangkan kegiatan mereka nak save diri mereka masuk di balik tembok-tembok Allah Ta'ala. Kita makin nak tampil untuk dunia, kita makin apa lagi nak tampil untuk maksiat. Yang kerja agama punya orang yang tulus dan tulen punya agama sekalipun, hide themselves, sembunyi, tidak keluar, nak menyelamatkan diri sendiri dan siapa-siapa yang boleh diselamatkan dengan betul-betul punya selamat saja. Tidak waktunya untuk sebar luaskan, panggil ramai-ramai, tapi semuanya tak selamat belaka. Tidak begitu. Mereka punya kerja dah mula kerja yang concentrate. Dah kira apa, special tasking. Dah bukan multitasking ataupun umum punya tasking. Dah special task mereka punya tugas sekarang, semua gitu. Kerja agama pun mereka sudah narrow down kan kepada yang spesifik saja.
Kok kita nak balik semula kerja dunia? Apatah lagi maksiat. Jangan tuan-tuan sekalian, jangan masuk perangkap syaitan ketika gini. Taubat pada Allah Ta'ala, kembali cari orang salih. Tak tahu orang salih macam mana, minta Allah, ya Allah lingkungkan aku bersama orang salih, ya Allah jadikan aku orang baik. Nanti Tuhan himpunkan kita, nanti Tuhan akan himpunkan kita. Mau tak mau, alhamdulillah, ustaz kita datang dari Kedah bawa khabaran dari tuan guru, kita tak pernah dengar namanya. Rupanya macam-macam nasihat kita dapat terima, macam-macam pandangan kita dapat terima, macam-macam perkongsian yang kita suka sekali, excited nak berjumpa dengan sana. Alhamdulillah, nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Barangkali ni mungkin berkat daripada doa tuan-tuan guru kita yang meninggal dunia. Baik nama orang-orang alim ni semua, mereka tak akan tinggalkan begitu saja tau. Bagaimana yang nama bapak-bapak kan kalau nak meninggal dunia balik tidak minta anak aku macam mana, ada tinggalkan pusaka, ada semua begitulah tuan-tuan guru kita. Mereka nak meninggal dunia, dia tak lepaskan kita begitu saja. Dia minta, ya Allah, anak buah aku, anak-anak murid aku kau selamatkan, kau peliharakan. Sebab itu dengan takdir Allah Taala timbul. Yang dahulunya sembunyi-sembunyi, semua sekarang ni semua yang kita nampak dulu zahir makin sembunyi, tetapi yang sembunyi makin ditimbulkan pada Allah Ta'ala bagi yang sembunyi. Subhanallah, itu Allah Ta'ala punya kuasa. Yang dulu zahir kita tengok dah senyap sembunyi, tetapi yang sembunyi dizahirkan Allah Ta'ala kepada yang sembunyi juga. Subhanallah, tu Allah punya kuasa, Allah punya hebat tuan-tuan sekalian. Kena faham akan perkara-perkara sir-sir begini. Kena faham bahawasanya Allah Ta'ala ada pilih di kalangan hamba-hambanya. Kena faham sampai akhir zaman bukan masih ada, memang yang hanya ada orang beriman saja. Itu kau kena faham. Maka kau perlu berada dalam grup ini dari sekarang ini. Bukan di akhir zaman masih ada orang beriman dan orang takwa. Bahkan sampai akhir zaman hanya yang ada hanya yang bertakwa dan beriman saja. Yang lain semua akan binasa. Maka jangan nak ikut kegiatan orang-orang yang hanya berapa hari saja lagi Allah Ta'ala bukakan dunia untuk mereka. Berapa hari saja lagi akan nampak bayangan mereka atas muka bumi ini. Kau pula nak ikut step mereka. Jangan. Ikutlah masuk dalam firqah orang-orang yang selamat, orang yang takwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tidak kita harap ada dalam majlis-majlis gini ya, kita dinazrah oleh Allah Ta'ala, kita dipandang oleh Allah Ta'ala, kita dilapor oleh malaikat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yang dengannya itu Allah Ta'ala himpunkan kita walau kita di barat walau di timur sekalipun tuan-tuan sekalian, supaya Allah Ta'ala himpunkan kita dengan orang-orang salihin. Tadi kita dengar ustaz kita cakap alam Melayu. Wah, ini sudah fanatik, ini sudah perkauman. Islam umum, muslimin dan muslimat. Dalam kubur kau ditanya ke wa man ikhwanuka, apa al-malayuin ikhwani. Tidak, al-mu'minun wal muslimun ikhwani. Apa pasal Melayu? Allah Ta'ala mudahkan kerja kau. Tanpa kau jaga Melayu, macam mana kau nak jaga seluruh Islam? Allah Ta'ala mudahkan kita, wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Allah Ta'ala jadikan kamu bersuku-suku dan puak-puak untuk saling kenal mengenal. Orang Arab kenal orang Bangladesh kenal orang Turki kenal orang Melayu tak kenal orang Melayu. Macam mana? Ini memudahkan kerja kita. Kalau ada masalah besar di Mesir, ambil ulama paling besar dari Turki, dia tak boleh handle macam mana. Hukum dia boleh ajar, tapi huruf dia tak boleh handle, tak tahu macam mana. Ada ulama masalah besar sekali di Bangladesh, ambil ulama paling besar daripada Kuwait, dia tak boleh handle. Begitu juga masyarakat Melayu kita. Mau tak mau dalam tangan kita juga. Kita yang tahu adat kita, budaya kita, rosak kita, baik kita, bekas kita dulu macam mana, pengharapan kita, sebut-sebut ulama, tuan-tuan guru kita mengenai bangsa kita akhir zaman. Kita yang akan membangkitkan, kita yang hidupkan. Kau jaga bangsa engkau, aku jaga bangsa aku, sama-sama umat Nabi Muhammad, sama-sama lapor kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Begitu tuan-tuan sekalian. Janganlah sebut kecakapan kita ni perkauman-perkauman. Apa kau sangka yang lain tu tak ada perkauman ke? Apa kau sangka selain pada kita yang menjagakan semua orang yang katakan kufar, haiwan pun kita tidak anyaya, hanya haiwan pun tidak anyaya. Jangan sebut bahawasanya yang kita cakap ni Melayu ni mereka bimbang, mereka takut, wah kita nak jahat ke, kita nak teroris ke, kita nak berontak. Bukan jauh sekali. Bahkan kalau Melayu berjati Melayu, engkau pun aman juga selama ratusan tahun di sini. Ya, bukan begitu. Yang Melayu bangkit aja engkau terus habis, tidak. Bahkan sekarang kami tanyalah, kau tak ada perkauman ke? Kau tak ada pandang bangsa kita dengan pandangan yang semacam ke? Dan kau tak ada rasa kau juga yang betul ke? Alhamdulillah Allah Ta'ala dah berikan kepada kita bersuku-suku, berpuak-puak untuk kita saling kenal mengenal antara satu sama lain, untuk kita menjaga segala permasalahan kita. Tak boleh tidak tuan-tuan sekalian, tak boleh tidak. Ini nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebagaimana Ustaz katakan tadi, kita punya Allah berikan kita berbagai-bagai keistimewaan. Sampai akhir-akhir zaman ni pun Allah Ta'ala berikan orang Melayu ni macam-macam istimewa. Macam-macam istimewa yang cuma kita boleh pick up ke, kita tak boleh pick up saja tu.
tapi tetap masih ada keistimewaan, bahkan terlebih istimewa. Makin banyak yang ganggu, yang lalai, yang apa, makin banyak yang sedar pun makin banyak. Semua itu kerja Allah Ta'ala. Hanya damping dengan Allah Ta'ala salurkan kita kepada saluran yang selamat. Tak damping pada Allah Ta'ala, tak akan dapat selamat. Wallahu alam. Semoga Allah Ta'ala ampun dosa kita, tetapkan man kita, meridai kita. Semoga kita senantiasa di bawah pandangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Minta Ustaz Amli baca doanya. Kekasih kita Nabi Muhammad, dambaan